Wait, map Fortnite yang awal-awal pun tak ada ke buat kat sekarang? Oh fuck, aku tak faham sel game ni. Sebab dia kata the OG map is coming back untuk sempena Fortnite berapa tahun dah. Lepas lah. Mana pelaku yang sudah countering? Terima kasih cinta. Wah, power bodoh. I'm better. I'm stronger. Run it back. Let's go. Tengok cerita Merlin tu. Jangan kau tengok. Ye, lompau. Udah asting. Tak tahu dah apa jadi last game.
Arthur datang. Oh. Oh my god. Okay, ini power. Holy shit. What to do? Get the hell out of here! Fuck off! Oh my god. GG.